Tapos, tapos, meme. Aro, aro, aro. Ang tango, wala. Oo, dyan din. Rudia, rohu. Tango tak ada? Rohu, rohu, rohu. Eh, tak boleh. Kau pakai aku punya tu. Tu dia, Abang Sam. Eh, rohu. Jadi dia pakai pelet saya lah di. Dia di tengah, tengah dia tulis. Dia curi pelet saya tadi. Yes lah. Tu dia lesen. Sambung. Jaga mata buka pakai player. Tu dah. Pergi pakai player.